Kalau anda lihat ni ya, ini adalah burung layang-layang membuat sarang di sini. Banyak sekali. Baru saya perasan selama-lama saya berada di Keningau, ini baru saya perasan ini merupakan kawasan burung layang-layang. Silakan ya. Berkumpul di sini. Banyak kalau kita lihat sepanjang jalan ni menjadi kawasan persinggahan burung layang-layang. Saya tak tahu ke mana arah tujuan yang nak pergi ni. Dia macam dia hanya round saja for a while dan dia hilang. Saya pasti ini bukanlah tempat dia tinggal, kerana ini adalah jalan utama Singapura. Kalau anda dapat lihat di lensa kamera saya ni, itu banyak sekali bilangannya burung layang-layang ni. Okay. Dan saya pasti inilah situasinya setiap petang. Talian-talian elektrik sebagai tempat persinggahan. Tanpa menghiraukan kehadiran manusia. Dari sini jelas kedengaran bunyi angin hasil daripada burung ni. Perkara ini tak dimasukkan di mana-mana, so that's why we never know yang Keningau ni ada tarikan istimewa juga, iaitu burung layang-layang. Lihat di sini. So that's why kalau kita tengok bangunan di hujung sana itu dia dipenuhi dengan najis burung layang-layang. Memenuhi talian-talian elektrik di sini ya.
Saya rasa masyarakat sini never tak perasan benda ni ya. Sudah jadi macam biasa pada mereka. Semakin ke waktu maghrib, sekarang dalam jam 6.45, so semakin ramai bilangan, semakin banyak bilangan burung-burung ni. Jadikan talian elektrik sebagai tempat persinggahan. Dia datang within a second lah. Tadi saya baru saja melalui jalan ni, ada benda ni.